Okey, Abang Meh serat. Serat kiri. Abang Meh. Oh. Kita trolling tadi, trolling. Sambil lagi nak pergi tempat candak tu. Trolling sambil-sambil nak pergi candak. Digiri, digiri sahabat. Ya lada eh. Dah lagi. Oh, bangla ni. Alhamdulillah. Lari-lari sikit, lari sikit kaki dah, kaki dah. Kaki. Cabut mata tu lah. Okey, okey, apa ni? Loko dah. Cabut mata. Cabut mata. Wow, holo. No, wow. Cabut mata. Boleh lagi dalam 3 kilo. Boleh buat. Masuk malam ni. Apa mana? Masuk malam ni? Tinggal. Mata tengok cabut tu. Mata tengok cabut. Mata tengok. Rezeki ya pemula trip. Alhamdulillah. Bebas sekali. Nyaman sekali. Okey-okey lo. Ya. Gelapang molek. Tiga kali dua ada ni. Kau pergi.